Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya baru bekerja hari ni pun. Cuti semalam. Semalam cuti hantar anak pergi asrama. Hari Ahad memang cuti. Depan balik kan. Jadinya hari ni lah datang kerja. Semalam jam gila kan lepas balik. Jam sangat. Ya Allah. Saya shortcut-shortcut jalan. Kan kita kan sekarang dah ada Waze. Jadi kita tahulah. Okay. Mula jam. Berapa minit jam kat situ? 45 minit. Saya punya terkejut. 45 minit jam dia. Okay. Ting. Shortcut. Tengok sini. Shortcut sini. Shortcut sini. Alhamdulillah. Kotak pukul 12 malam pun tak sampai. Kawan saya kata, dia beli kamera Highland jam kalau musim-musim perayaan ni. Kalau jalan memanglah mana-mana pun jam. Pukul 2 pagi baru sampai dekat hotel yang dia nak pergi tu. Rasa saya sebenarnya tak suka nak pukul jam. Kalau datang tu cik sekolah memang saya duduk rumah. Tapi dia sebabkan nak hantar anak balik asrama. Kita kena merancang awal lah. Macam awal. Okay, hari ni saya masak. Saya tak buat jualan kot. Penat sangat. Jadi saya masak nasi, lauk, ikan. Saya akan masak sampai pedas satu lagi. Tawar tapi tak apa. Air olio. Kat sini. Saya cuma rebus ubi je. Ubi tu beli dah lama. Saya letak gula. Sebenarnya nak rasa empuk tak? Dulu masa kat kampung, ubi ni makanan harian saya. Beras sangat rapat. Sekarang tanam dekat rumah kuartal, si Kinze tu dia tahu tau. Ada bila dah ada ubinya dekat bawah dalam tanah tu, dia boleh sodok. Kalau tak ada ubinya, dia tak sodok. Dia saya macam mengajuk nak tanam. Tadi, tapi tanam juga. Saya tanam set-set dekat dalam rumah saya dulu. Dan ada gabar-gabar putih. Pokok-pokok putih paku banyak. Saya dari situ. Ada dalam 4 pokok. Tak minta dia tak nampak. Tapi dia bercium tak bau. Ada petua tak? Saya memang suka tanam pokok ubi. Sebab mudah sangat tanam dia. Pokok ubi ni pun boleh elakkan kita daripada kena kanser sebenarnya. Anak-anak saya pun suka makan pokok ubi. Pucuk ubi. Daun ubi, buah ubi. Ubi dia buat pisang sebenarnya. Makan kat pantry. Ada tak orang yang sama dengan saya? Kalau makan lauk yang hani-hani, kalau minum air manis, nanti dia rasa macam nak muntah. Dia tak boleh. Dia rasa simpan dia manis. Sebab dia panas kan? Sebab tu saya nak minum. Dia masak ini. Terus pagi tadi nak bangun, nak pergi kerja. Penat sangat, macam tak larat rasa.
Ada goreng ikan tadi. Tu lah saya cakap saya dah penat. Tak dah lah. Jualan pun saya tak jual lagi. Orang dah tanya dah. Ini dia lah, apa kak? Ini tak jual penat. Dia makan nasi dulu. Okay dah semua. Jangan lupa subscribe dekat Nazatul Channel dan dekat Nazatul Live. Like, share you and comment. Bye. Semua I love you.